Kami dunia atlet kaum Tamil, terutamanya Southern India, yang atlet Tamil memang menyokong LTTE kerana kami mempunyai hubungan darah, aliran darah. Apa salahnya kita sokong LTTE? Apa salahnya? Kami semua di Malaysia kaum Tamil memang menyokong LTTE. Tak putar LTTE, tak boleh lari. Saya sendiri ini US Supra, saya sokong LTTE. Apa you boleh halang? Apa boleh halang? Ini hak saya, maruah saya, talian darah saya. Begitulah Profesor Rahmat Sami, beliau pun Tamil. Perbuatan yang sekiranya benarlah mengagung-agungkan satu pertubuhan pengganas yang di luar negara, amat tidak kena dengan negara kita lah. Tak sepatutnya berlaku. Jangan lupa like, comment, and subscribe.